Jawi 50 lupa. Ila hadratin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabihi karusma ila hadrati walidina al-syekh khususan ila usul hadha al-kitab man hasba Allah al-azali bil Musa wa usul surah al-Muslim ala ma'al al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقهوا قولنا. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى bahawa adalah kejahilan itu berasal daripada kedunguannya, nenehumaqah, yakni sifat dungu. Sifat dungu juga tidak dapat diubati. Jahil ni daripada sifat dungu. Dia jahil. Macam mana orang boleh jahil? Sebab dia, orang Melayu cakap degil, terlalu degil. Kedunguan dia, nak cakap macam mana dia tak tahu. Jadi nak bagi faham mudahnya kerana terlalu degil. Bila dia terlalu degil, dia tak rasa yang dia ni bodoh. Bahaya kalau kita rasa diri kita pandai dan kita tak pernah merasa diri kita bodoh. Sebab tu kata ulama, awal ilmu bodoh, akhir ilmu bodoh. Kenapa awal ilmu bodoh? Sebelum kita menuntut ilmu, kita dalam keadaan yang tak tahu. Setelah Allah kurniakan kepada kita ilmu, lalu kita tidak melihat diri kita yang berilmu. Kita tetap melihat kepada zat yang mengurniakan akan ilmu itu, iaitu Allah. Jadi kita tak rasa diri kita pandai. Bila kita tak merasa diri kita pandai, sentiasa kita mohon petunjuk daripada Allah. Sebab itu ulama dulu dia dah ajar kita dalam salah satu doa, Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Abi dapat doa ni dari almarhum Ajabi sampai sekarang. Abi tak tinggal doa ni. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin, ya Allah, rezekikan ataskan kefahamannya para nabi, wa hifzal mursalin, dan penghafalan para rasul, wa ilhamal malaikatil muqarrabin, dan ilhamnya para malaikat yang muqarrabin. Daripada Abi bujang, daripada Abi muda sampai sekarang, doa ni jarang Abi tinggal. Tetapi kalau kita rasa yang kita ni orang pandai, maka kita tak perlu lagi meminta ilmu daripada Allah. Walhal apa yang kita minta, kita buat adalah ittiba' kepada sunnah. Nabi juga berdoa, Rabbi zidni ilma. Sebab apa kita tak ada minta ilmu lagi? Sebab kita rasa pandai. Sebab itu bahaya sifat dungu ni. Kita sebenarnya ilmu yang ada pada kita ni sikit sangat. Nisbah ilmu kita dengan Imam Syafi'i
Imam Asy-Syafi'i ibarat lautan ilmu. Kita ambil jarum, letak dalam laut besar tu, itu pun kita dah belagak. Kita dah sombong dengan apa yang ada pada kita. Sebab itu jangan ada dungu. Ya. Sifat dungu ini juga tidak dapat diobati, seperti perkataan Nabi Isa alaihissalatu wassalam, aku tidak lemah daripada menghidupkan orang yang telah mati, tetapi aku tidak akan berjaya mengobati orang yang dungu. Antara mukjizat Nabi Allah Isa alaihissalam, ia dapat menghidupkan orang yang mati yang Allah kurniakan kepada dia. Nabi Isa kata apa? Aku ni tak berjaya nak ubat orang dungu. Jahil tapi degil. Kita orang Melayu cakap bodoh sombong. Kita jahil tapi kita sombong, sebab kita rasa kita tahu. Sebab itu kita bila rasa kesombongan ini, kita tak akan menerima nasihat orang lain. Kita tak akan boleh terima nasihat orang, sebab kita rasa kita pandai, walhal yang kita tahu ni sikit sangat. Apa yang kita tahu sikit sangat. Pada ilmu tauhidnya sikit, pada ilmu tasawufnya sikit, pada ilmu fiqahnya sikit. Kita mengaji beberapa tahun, yang kita rasa kita ni pandai, sikit sangat. Kalau Abi tanya pada diri Abi sendiri, kita tahu, tapi kita bukan alim. Kalau orang tanya kita berapa sifat istighna, berapa sifat iftiqar, kita tak boleh jawab. Kita sendiri tak boleh jawab. Kalau orang tanya dia berapa sifat salbiah, berapa sifat ma'ani, berapa sifat ma'nawiyah, kita sendiri tak boleh jawab. Kita kata kita pandai apa? Kita ni sebenarnya rasa pandai, cakap pandai, rasa pandai. Kita kata kita pandai ilmu tauhid, rasa pandai, tapi tak pandai pun. Orang tanya kita, apa makna salbiah? Kita cakap pandai, rasa pandai, tapi sebenarnya tak pandai. Rasa je. Rasa. Sebab itu kalau orang rasa bodoh, dia tak malu nak mengaku bodoh. Kalau orang rasa bodoh, sebab itu kata ulama, awal ilmu bodoh, akhir ilmu awal ilmu rasa bodoh, akhir ilmu tetap rasa bodoh. Selamat orang. Tapi kalau awal ilmu rasa bodoh, dah mengaji rasa pandai, tak selamat. Sebab kata Imam Ghazali, ilmu ini satu kemegahan. Sebab itu makin ada ilmu, makin tunduk. Ilmu ni dia macam minyak wangi. Orang alim ni dia macam minyak wangi. Pergilah mana pun, orang akan rasa dia ni ada ilmu. Tak payah tunjuk minyak wangi, sebab minyak wangi ni berbau. Orang ada ilmu ni, kata ulama, dia macam nur. Al-ilmu nurun. Mana dia pergi, tempat tu akan terang. Jadi tak payah tunjuk lampunya. Ni kata guru Abi. Sebab itu sifat orang alim ini tawadhu', kerana mereka berpegang dan berpakai dengan perintah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang tawadhu', tempatnya diangkat oleh Allah. Dan siapa yang takabur, tempatnya akan dijatuhkan oleh Allah. Allah akan angkat dia sikit. Angkat itu bukan pada pandangan manusia. Angkat itu pada sisi Allah. Kalau pada manusia diangkat, tak guna. Satu hari manusia akan pas kita. Contoh pertanyaan orang dungu ini seperti ada seorang yang baru saja menuntut ilmu.
Ia baru sedikit belajar ilmu akal dan ilmu syara', lalu ia bertanya dan mengiktiraf, yakni komplain terhadap seorang alim yang dalam ilmunya, yang telah lama menghabiskan umurnya dalam mencari ilmu akal dan ilmu syara'. Si dungu ini sebenarnya tidak mengetahui huraian masalah. Dia tak faham huraian masalah, lalu dia suka mengiktiraf orang lain. Kerjanya nak rot saja, nak mengiktiraf orang saja. Padahal dia tak faham masalah. Lagi-lagi masalah fiqh, masalah syarak ini terlalu besar. Masalah hukum akal dan sebagainya pun kita memang adalah sifat. Kalau betul kebab itu, kalau kita tengok ulama dengan ulama tak bergaduh. Kalau kita hidup dulu, habis sebab dah tua lah, habis tak pernah dengar dulu Tok Guru sini bergaduh pasal masalah hukum. Sebab mereka orang alim, mereka ni orang alim, sebab mereka tahu, oh yang ni pendapat daripada mujtahid ini, oh yang guru ni cakap pendapat daripada mujtahid ini. Mereka orang alim. Kita tak alim, lalu kita tahu satu, lalu kita suka mengiktiraf kalam-kalam ulama. Dijaga ni. Baik Nabi kata apa? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, berkatalah yang baik dan ataupun diam. Ya. Dan ia menyangka bahawa masalah yang muskil baginya juga muskil terhadap si alim yang dalam ilmunya. Mana yang susah masalah, dia rasa orang lain pun tak boleh jawab. Yang tak boleh jawab dia, sebab dia tak tahu. Macam Abi tak boleh jawab sebab Abi bodoh. Jadi orang bodoh macam Abi ni tahu, Abi kena akui Abi bodoh. Orang pandai tak ada masalah. Sebab itu kita kena bertanya kepada orang yang lebih pandai. Betul, Abi selalu cakap dengan kamu, kalau nak jadi alim, bukan di sini tempatnya, sebab Abi ni bodoh. Jadi kalau belajar dengan orang bodoh takkan pandai. Kalau tak ada kitab dengan orang bodoh takkan pandai. Nak pandai kena tak ada kitab dengan orang alim, dengan orang pandai. Allah. Jadi apabila si dungu tadi belum sampai ilmunya seperti kadar ilmu si alim, maka pertanyaannya itu adalah terkira daripada kedunguan. Maka soalannya itu tak perlu dijawab. Bahawa orang yang bertanya itu memang menghendaki petunjuk dan hidayah. Tetapi apa yang ia ditanyakan tentang perkataan ulama ahli sufi yang besar-besar itu adalah timbul daripada ketangkalan kefahaman. Banyak kalam-kalam ulama-ulama tasawuf yang kita sendiri tak sampai. Yang kita sendiri tak sampai. Guru Abi dia pernah cakap cerita 30 tahun dulu. Dia kata Zam dia kata dalam tubuh kita ada sifat bayi, dia kata. Ni guru Abi cakap, dalam tubuh kita ada sifat bayi, cari semula sifat tu. Abi tak faham. Setelah 17 tahun Abi tak tanya pun dengan syekh, dengan guru, apa sifat bayi. 17 tahun baru Abi faham. Kita ni bila dah akil, bila dah balik, kita pandai nak merungut. Itu tak cukup, ini tak cukup. Masa kita bayi dulu, ada tak sifat merungut? Dalam tubuh kita semua mahmudah.
Merungut tak, redha, banyak nangis. Sekarang dah banyak ketawa. Itu tak betul, ini tak betul, mak tak betul, abang tak betul, adik tak betul, orang sebelah tak betul. Jadi cari semula sifat seorang bayi. Redha, apa mak bagi makan, sebab mak kita tahu. Jadi bila dah besar ni, redha, maksud dia qanaah, rasa memadu. Sebab Allah tu maha mengetahui. Masa kita bayi, mak kita tahu tak, kalau dia bagi kita makan ni, kita sakit perut, dia tukar makanan lain. Jika mak kita tahu, Allah tak lebih mengetahui. Tapi disebabkan sifat bayi itu telah hilang di dalam tubuh kita, jadi kita pandai merungut, pandai melawan, pandai tak puas hati, pandai ini, maka benda-benda sifat seorang bayi, sifat mahmudah yang ada dalam hati kita, kita telah tukar kepada sifat mazmumah. Sifat-sifat baik yang ada dalam tubuh kita, kita telah tukar menjadi sifat jahat. Betul, kalam-kalam mereka ni kena faham sungguh. Sebenarnya tak terkeluar pun daripada syarak. Kita tak faham. Orang seperti ini walaupun ia memang benar-benar mahu bertanya, tetapi ia masih jahil dan belum layak untuk memahami perkara yang dalam-dalam. Tetapi kena ingat, setiap ilmu yang kita ambil mesti tidak terkeluar daripada jalan syarak. Tak terkeluar. Jika ilmu itu terkeluar daripada jalan agama dan jalan Al-Quran dan hadis, tak tepat langsung, tak ada ketepatan langsung, tak muafakat dengan ijma', dengan qiyas, dan ketika itu batal. Yang tu tak betul. Mesti bersepakat dengan syarak. Abi pernah jumpa, kenapa tak semayang? Saya tak kenal diri lagi. Abi pernah jumpa. Abi pernah jumpa orang macam ni. Rupanya dia salah mengambil ilmu ni daripada orang yang diambil. Setiap ilmu yang tidak bertepatan dengan syarak, yang menyalahi syarak, maka ilmu ini batal. Abi ingat lagi guru ni. Itu Abi tak belajar. Abi bukan belajar macam orang. Abi ni pemalas. Abi ni orang bodoh, belajar tak dapat. Tapi guru Abi ni dia ajar semua pada ilmu syaraknya, pada ilmu hakikahnya, hakikat syarak itu macam mana, dia ajar semua supaya engkau tahu jalannya dan kau tak sesat bila kau jumpa begini. Maka soal Allah yang seperti ini juga tidak perlu dijawab, kerana ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nahnu ma'asyiral anbiya umirna an nukallima an-nas ala qadri uqulihim. Kami para nabi disuruh mempercakapi sekalian manusia mengikut kadar akal mereka itu. Jadi depan kita ni tadika ke, kebangsaan ke, mendengar. Betul Abi kalau mengajar kamu, Abi kena tapis betul nak cakap sampai kamu faham. Bukan ikut Abi suka nak cakap, takut kamu ni tak faham. Dah Abi berusaha nak bagi faham, kamu tak faham, itu bukan hak Abi dah, itu hak Allah. Adapun kejahilan yang boleh diobati itu ialah kejahilan yang ada padanya seseorang yang benar-benar mencari petunjuk. Betul Abi pesan dengan kamu dulu, jika duduk dalam majlis ilmu, datanglah
dengan sifat jahil. Rasa tak tahu. Maka bila rasa tak tahu, kita akan ada sifat tawadhu'. Jangan rasa kaya tapi rasa miskin. Bila kita rasa Allah, rasa miskin ilmu, ketika itu kita akan dapat hidayah dan taufik. Tapi orang yang rasa kaya ilmu, duduk dalam majlis ilmu, maka dia akan bawa kesombongan. Kerana kata ulama, sifat bagi si kaya ini adalah sombong, dan sifat bagi si miskin adalah tawadhu'. Ia bukan dipengaruhi oleh sifat hasad, marah, cintakan syahwat, kedudukan dan harta benda. Dan ia adalah benar-benar seseorang yang mencari jalan yang lurus. Habis dah cakap dah sebelum. Orang yang duduk dalam majlis ilmu bukan sebab cinta syahwat, keinginan, kedudukan. Bukan sebab harta benda. Dia pergi belajar sebab ada tuntutan keduniaan dan sebagainya. Bagus sebut. Tiga hari lepas ke benda ke minggu lepas habis sebut, musannif sebut lagi, nampak. Dan pertanyaannya bukan berasaskan kepada hasad dan keras kepala, atau semata-mata hanya mahu menguji kebolehan orang yang ditanya. Maka orang yang seperti inilah yang dapat menerima perbaikan. Maka soalannya harus dijawab, bahkan wajib atas engkau menjawab soalannya itu. Dah jumpa orang macam ni yang datang dengan sifat tidak tahu, maka layanlah dengan baik. Perkara kedua, hendaklah engkau merasa takut bila mencari seseorang yang suka memberi nasihat atau memperingatkan orang lain. Kerana pekerjaan ini banyak mengandungi penyakit. Kecuali bila engkau sudah dapat mengamalkan dengan apa yang engkau katakan, maka tidak mengapa engkau menasihati orang lain. Apa yang kita cakap, buat dulu. Gua habis selalu pesan itu. Kalau engkau bercakap apa yang kau tak buat, maka dia menjadi sia-sia. Bila orang tanya tak jadi ilmu, jadi. Tapi jadi sia-sia. Kita sendiri tak yakin, kita cakap benda yakin. Kita sendiri tak nak mentauhidkan Allah, kita cakap benda tauhid. Orang kafir cakap tauhid jadi apa? Orang kafir bagi salam jadi apa? Sia-sia ke jadi apa? Habis ada kawan seorang dekat Batang Gali. Dia kalau jumpa habis, Assalamualaikum Nizam Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Habis jawab Waalaikum. Tak boleh jawab Waalaikumsalam. Waalaikum habis cakap. Sebab pada orang yang kufur kepada Allah, tidak boleh mengucapkan, mendoakan baginya keselamatan. Jadi habis jawab juga Waalaikum. Ditanya habis, salam mana? Salam tertinggal. Kan biasa orang jawab Waalaikumsalam. Jadi habis jawab Waalaikum. Ustaz, salam, Waalaikumsalam. Salam mana? Salam tertinggal dekat rumah. Dia cakap. Dia gelak. Kita tak boleh. Takkan kita nak cakap dengan dia, dengar ni hadis Nabi macam ni. Tak boleh. Maka mengikut kadar akal. Macam itulah. Macam Abi kan ada, Abi kadang-kadang bersukan. Abi ada kan bersukan. Bila Abi kumpul ramai-ramai, adalah ya, Abi punya ni kawan-kawan dia sukan pakai seluar pendek. Dalam 15 orang ada 3 orang pakai seluar pendek. Abi kata alhamdulillah, ramai dah pakai seluar panjang, dah pakai seluar pendek. Ada 3 orang. Cuma ada 3 orang syaitan saja yang belum bertaubat. Jadi yang pakai seluar pendek ni ketawa. Ustaz cakap kami syaitan. Dia cakap
kadar sahabat. Kalau orang lain Nabi tak cakap lah, sebab dah duduk bertahun-tahun. Dah dengan Nabi habis 15 tahun. Jadi diorang dah biasa dengan. Jadi diorang dengar kata ada 3 setan saja yang masih lagi tak mau pakai seluar panjang. Ketawa dah. Alhamdulillah. Itu kata ulama, kita ni pergi mana-mana jangan ikut alam. Tahu alam? Alam tahu? Alam. Biar alam ikut kita. Faham? Dia. Ni Nabi terang je. Kita pergi mana-mana, jangan alam itu mengubah kita. Tetapi kita mengubah alam. Alam bukan mengubah. Dengan hadirnya kita, maka alam di sekeliling kita terubah. Maksud Nabi macam mana? Kita pergi Mekah jadi orang Arab. Jadi kita ikut alam. Kita pergi Amerika, kita pakai seluar pendek. Kita jadi Amerika. Jadi kita ikut alam, bukan alam ikut kita. Jadi kita dekat madrasah, kita pakai purdah elok. Balik kampung, hilang. Jadi bukan alam itu yang mengikut kita, tetapi kita yang mengikut alam di sekeliling. Kita dekat madrasah, kita pakai kopiah, pakai serban. Kita keluar saja, balik di rumah, kita jadi rapers. Jadi songkok hilang, semayang hilang. Jadi alam di sekeliling ubah kita. Bukan kita diasbabkan kita hadir, maka alam di sekeliling kita berubah. Sebab itu bila kita dengar yang zikir kan, hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah. Habis nak sebut ni, Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Nur Muhammad. Nur Muhammad. Maka di mana pun Nabi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di mana pun Nabi berpijak, bumi mana yang Nabi berpijak, maka di situ terbitnya cahaya. Sebab apa? Sebab Nabi membawa nur, nurul iman wa nurul Islam. Nabi ke mana? Maka terbitnya cahaya. Dari Makkah Nabi ke Madinah, Yathrib, terbitnya cahaya lalu menjadi Madinah. Jadi kalau nur kita ni pergi, nur kita padam, bermakna tak kuat lagi. Ya tak? Abang Ngah balik kampung, Abang Ngah jadi orang kampung. Habislah. Azim habis. Kan? Azim kat dalam hati pakai sorban, pakai jubah. Jumpa kawan-kawan pakai baju dada pun nampak. Rupanya tipu. Rupanya kita ni lemah lagi. Kerana alam di sekeliling kita boleh mengubah kita. Bukan kita dapat mengubah alam sekeliling. Itu Nabi ni orang yang kasihnya tinggi.
maka di mana Nabi pergi, maka tersebar kasih. Kita di mana kita pergi, tersebar kebencian. Tapi kita pakai songkok. Jadi kita ikut Nabi tak? Kita tak ikut Nabi. Nabi di mana Nabi pergi, di situ tersebarkan. Kita di mana kita pergi, tersebar benci. Jadi kita ni betul tak apa yang kita kata, kita ikut nak? Jadi tak mau macam tu. Jadi ini yang perlu kita fikir. Abi fikir macam tu lah. Orang bodoh fikir. Mungkin kamu orang pandai, kamu fikir lain. Inilah orang bodoh. Ya Allah, ya ibn Maryam a'iz nafsak fa'in ta'azta bi'izin nas wa illa fastahi min rabbik. Abi ingat semalam. Siapa jadi imam semalam? Siapa jadi imam semalam? Abi lupa lah. Kusyair. Perasan tak bacaan dia salah? Betul ke salah awal? Semalam surah yang dia baca tak perasan awal khusyuk, habislah di kalau fana semayang memang habis dia salah pada tak tahulah kalau dia betul Abi yang salah yang betul macam mana awal ni Abi baca mana satu betul mana salah. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mana betul mana salah? Yang satu betul. Lailatul qadri. Baik. Kenapa masa tu Abi tak tegur? Dah habis, dah turun rumah baru Abi cakap, "Bang, abang baca surah salah." Kenapa Abi tak tegur masa tu? Salah Kusyiri, bukan lailatul. Baik ya. Ketika baca surah salah, batal tak semayang? Pero Abi tak ngaji jauh, kau jauh Pero. Kau sampai Tarim sana. Abi tak sampai Tarim. Kau sampai Darul Mustafa. Awal ketika baca surah salah, batal tak salah? Ketika kita baca surah salah dia punya kedudukan, contohnya kita baca rakaat pertama qul a'udzu birabbin nas, rakaat kedua inna anzalna, batal tak salat awal? Tak, pero tak batal, cuma makruh. Dalam aturan tidak makruh dalam bacaan. Itu yang Abi tahulah ilmu bodoh Abi. Ada ketika itu Abi tak tegur dia, sebab jika Abi tegur dia di depan umum, ketika itu jatuh air muka dia. Kerana dia tak membatalkan salat. Lalu sampai rumah, "Bang, tadi abang salah baca." "Ya ke ya? Lama tak jadi imam." Boleh tak kalau Abi nak tegur? Abi kat belakang ni apa? Baik. Wahai anak Maryam, nasihatilah dirimu. Siapa tak buat salah? Abi pun baca salah. Kadang baris buat Abi salah. Itulah kita orang bodoh. Memanglah salah kan. Orang pandai tak salah. Bang. Abang pandai ke bodoh? Pandai. Kalau abang bodoh boleh belajar. Kalau abang pandai, Abi tak belajar, tak ajar dah. Sebab dah pandai, kena rasa bodoh. Bagus. Dan apabila engkau telah mengamalkan dengan isi nasihatmu, barulah engkau layak memberi nasihat kepada orang yang lain. Jikalau tidak, maka hendaklah engkau malu terhadap Tuhan. 4. Kalau kita cakap benda kita tak buat, kita rasa malu dengan Allah. Sebab Allah dengar. Sebab Allah tahu apa aku cakap. Malu je. Allah tahu apa aku cakap.
Tetapi apabila keadaan memaksa engkau menjadi penasihat, maka hendaklah engkau menjauhkan dirimu dari dua perkara. Pertama, jangan engkau suka menggunakan bahasa yang payah-payah dalam perkataan. Kalau orang minta kita bagi nasihat, pertama, jangan guna bahasa payah. Seperti engkau suka menggunakan ibarah dan isyarah ahli sufi dan bahasa-bahasa mereka yang indah, kerana Allah Ta'ala itu benci pada orang yang memaksa-maksakan diri. Tengok keadaan orang yang ada kat setempat. Orang yang suka memaksa dirinya itu selalu melampaui batas, di mana hal ini menunjukkan atas rosaknya batin dan hati orang yang lupa. Dan makna tazkir, memberi peringatan itu, ialah mengingati oleh seseorang hamba akan siksaan di akhirat. Selalu sebut tentang akhirat, azab dan azab. Dan ia melihat pula pada taksir yang ada pada dirinya, pada perhambaan terhadap Tuhannya. Kita bawa orang mengingati akan kelalaian, nasihat kepada kelalaian terhadap Allah, mensyirikkan Allah, lupa Allah, dan ia memikirkan pada umur yang telah dilaluinya, yang telah banyak terbuang tanpa sebarang faedah. Kita dah buang umur kita, masa muda kita pada perkara yang tak baik. Dan ia memikirkan pula masa depan yang penuh dengan dugaan yang mesti dilaluinya. Nasihatkan besok masa depan kita lalu lagi dalam zaman yang dah takut sangat. Zaman akhir, Dajjal nak keluar dah, Ya'juj Ma'juj nak keluar dah, dunia dah nak kiamat dah. Dan ia merasa bimbang dengan keselamatan iman yang ada dalam diri. Maka dia selalu rasakan tentang keselamatan iman yang ada dalam diri dia. Wallahu alam. Sampai situ. Tolong tanda malam besok takut Abi lupa. Sebab nasihat ke-23 ni panjang. Lepas tu 24 dah sikit, 25 dah doa, 25 sikit sangat. Sebab 24 dan 25 nasihat yang ke-24 mungkin Nabi akan baca panjang, habiskan bab satu malam, insya-Allah ke satu malam. Nabi nak selesaikan pada malam Ahad ataupun Sabtu malam Ahad, sebab kamu dah balik pada hari Ahad. Jadi mudah-mudahan apa yang Nabi ajar pada kamu dan Nabi ingatkan untuk diri Nabi dan kamu, mudah-mudahan menjadi bekal untuk kamu hidup dan menjadi bekal untuk kamu balik merayakan Hari Raya Aidil Fitri tahun ini dengan iman dan Islam. Bawalah diri yang baik, bawalah diri yang beriman, bawalah diri yang muslim. Ketika itu syiarkan Islam pada diri kamu, zahirkan Islam itu, zahirkan akhlak yang baik. Orang tak tengok kamu belajar mana, orang tak tahu kamu ilmu kamu banyak mana, tetapi orang melihat akan akhlak kamu yang baik. Lepas itu dakwah ini ada dua. Satu dakwah bil lisan, satu lagi dakwah bil hal. Apa yang kamu buat, apa yang kamu tunjukkan pada masyarakat dengan akhlak yang baik, amalan kamu, perilaku kamu, agar maka dengan akhlak yang baik, maka mudah-mudahan menjadi asbab hidayah orang di sekeliling kita. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, sihatkanlah tubuh badan rohani dan jasmani kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah setiap anugerah nikmat-Mu atas kami menjadi asbab kami menjadi ahli syurga-Mu, ya Allah. Janganlah setiap nikmat dan anugerah-Mu atas kami menjadi asbab kami duduk diam dalam neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami orang baik, diri yang baik zahir dan batin, baik pada sisi-Mu, ya Allah. Ya Allah, istiqamahkan kami
walaupun di mana kau takdirkan kami pada bumi ini ya Allah, menjadi asbab hidayah dan taufikmu atas orang di sekeliling kami dan juga kami sekeluarga ya Allah. Ya Allah, jadikan kami hamba yang sentiasa ingat kepada Engkau, dan jangan sekali-kali kami melupakan Engkau walau setiap saat dan detik ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wassallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi Rabbil Alamin.